kepada fakir miskin. Tidak boleh untuk orang kaya, juga tidak boleh makan oleh yang mempunyai korban tersebut dan oleh orang yang tertanggung nafkah atasnya. Semuanya wajib diberikan kepada fakir dan miskin. Apabila orang berkongsi pada seekor lembu atau seekor kerbau orang, sebahagiannya korban sunat, sebahagiannya korban wajib. Maka setelah disembelih wajib dibagi 7 apabila berkongsi orang. Objek tadi wajib dibagi 7. Kemudian yang korban wajib bila kita sepertujuh atau 2/7, maka yang wajibnya tajuk khusus kepada fakir dan miskin. Adapun yang lain yang sunat, maka boleh diambil oleh yang punya untuk dimakan sebagai tabarruk, boleh juga dihibahkan kepada orang-orang yang kaya. Hadirin, bila korban itu korban sunat yang wajib dibagikan hanya kadar tamawal untuk sahnya korban di dalam mazhab kita Syafi'i. Yang wajib dibagikan hanya kadar tamawal, barang 3 kilo dari Abu Kambing atau Abu Semua, tajuk ketiga fakir atau ketiga miskin. Yang lain terserahkan kan baju mantu jadi berubah baju menyengatun dia tak berkorban. Walau yang bengkok hanya tajuk baju dan baju sebagai tabarruk mengambil barakah yang lebih utama atau dalam, kemudian yang lain kita bagi kepada si fakir dan miskin. Yang lebih utama boleh juga kalau korban itu korban sunat. Oleh tajuk kedua baju untuk bertabarruk dengan daging korban itu, kemudian tabagilah berleh tajuk fakir miskin, seberleh tajuk yang kaya-kaya. Apabila daging korban sunat boleh diberikannya kepada orang-orang yang kaya. Akan tetapi yang tajuk kepada fakir dengan yang tajuk kepada orang yang kaya berbeda sifatnya. Yang tajuk orang
rekening itu tak boleh dipermilihkan, maka diganti kuatnya diterima daging korbannya ini baju dia ini pulau dia diterima karena pun atau air maka itu pulau sah. Tetapi yang tajuk yang kaya-kaya daripada korban yang sunat yang sifatnya taklid, maka diurang kaya anjir pemilih. Tapi yang tajuk urang kayanya ibadah kan taklid ibadah daging dan